Uh, terima kasih Yang Mohd. Datuk Ajwan Abdul Muttalib Yang uh, uh, InsyaAllah akan uh, dapat lagi menjawab persoalan daripada tuan-tuan dan puan-puan tu, sekalian Saya mengambil tempat ini untuk merengkaskan prosedur Dan saya cuma nak buat sedikit perhatian di sini Datuk Wan tadi telah menyebutkan tentang 50 ribu lot tanah yang telah diluluskan termasuk pemusatkin tapak dan sebagainya. Saya ada angka yang rasmi berkaitan dengan kelulusan untuk RTB sahaja sebanyak 33719 lot. Ini untuk RTB sahaja. 33719 lot. Tiba-tiba dilaporkan di dalam surat kabar 22 Jun yang lalu dengan gambar besar ni ini gambar rumah yang sedang ditarik oleh penguasa uh, negeri yang diarahkan oleh kerajaan di bawah pimpinan Dato' Idris Yusof. tarik rumah ni di Pekalan Merbau ni rumah askar Melayu diraja yang tarik ni rumah askar Melayu diraja namanya Muhammad Khalid yang ditempatkan tugasnya sekarang di kem Wataniah di Padang Midil. Tapi beliau adalah askar Melayu di Yang telah membelanjakan sebanyak 18 ribu ringgit yang ditarik ni. Tuan-tuan fikirlah 18 ribu ringgit seorang askar yang tak berpangkat tinggi ini sangat sulit dengan perlu dengan tangisan untuk dapatkan rumah ni tapi dirobohkan dengan begitu mudah Kemudian sedang-sedangnya disebutkan pula, Hanya 2,000 lot sahaja diluluskan oleh kerajaan negeri dulu. Ini putak dan pembohongan. Sedangkan Datuk Wan baru sebut sekejap, Beliau adalah salah seorang eskor kanan. Dalam kerajaan pas dulu. 50,000 lot telah diluluskan. Bahkan angka yang diluluskan untuk RTB sahaja 33,719 lot. Dalam proses 13,107 lot. Dan dalam siasatan untuk RTB saja, 18,330 lot. Inilah yang kita nak buat forum dan penerangan untuk menghapuskan apa fitnah-fitnah dan juga putar belik yang dilakukan oleh kerajaan hari ini. Saudara-saudara sekalian, saya tidak memanjangkan uh, apa uh, percakapan ini. Saya nak jemput sekarang ini saudara Presiden Teras... Iaitu Teras Pengupayaan Melayu... Saudara Tuan Haji Muhammad Azmi Abdul Hamid... Dan soalan untuk beliau... Di pusingan pertama ini ialah... Saudara telah menubuhkan Teras Pengupayaan Melayu... Sebab so, sebuah badan bukan NGO... Bukan kerajaan ataupun NGO... Dengan tujuan untuk membantu masyarakat Melayu memperkasakan diri mereka... Apakah pandangan saudara mengenai isu hak-hak orang Melayu terutamanya mengenai tanah dan apakah langkah-langkah yang telah dibuat oleh kerajaan pusat dan negeri-negeri untuk membela orang Melayu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dikasihi tuan pengurusi, yang berbahagia oleh panel, pimpinan Partai Islam Semalaysia Negeri, kawasan dan cawangan, pimpinan Partai Keadilan, wakil-wakil daripada parti-parti pemerintah hadirin dan hadirat yang dikasih sekalian. Soalan yang ditanya kepada saya adalah soalan yang langsung terus kepada apa yang dibuat, apa yang dilakukan oleh kerajaan pusat dan kerajaan-kerajaan negeri-negeri yang lain khususnya kerajaan yang diperintah oleh barisan nasional. Saya kira saya tidak akan ada masa untuk mengupas secara mendalam tentang sejarah yang dikatakan perundangan tanah di negara ini. Walaupun fakta tentang sejarah itu penting saya akan berikan sedikit saja latar belakang. Kemudian saya terus memberikan contoh-contoh bagaimana beberapa negeri, kerajaan-kerajaan yang lain yang sudah tentu diarah oleh kerajaan pusat untuk kita menilai apakah benar kerajaan yang ada sekarang ini membela nasib rakyat khususnya nasib rakyat bangsa Melayu ini. Kita rasa sedih kerana kita masih lagi meneruskan sistem perundangan undang-undang yang dibawa daripada penjajah. Sebahagian besar daripada undang-undang tanah yang ada di negara ini masih daripada rentetan undang-undang yang dibuat oleh pemerintah demi kepentingan mereka untuk memastikan tanah ini dapat diguna sehabis mungkin dulu tanah adalah hak masyarakat hak rakyat sebelum datangnya penjajah tanah dianggap suatu amanah ada kata-kata yang dilontarkan oleh orang dulu dia kata tanah adalah hak sebuah keluarga besar Ramai yang sudah mati, sedikitnya masih hidup, tapi masih ramai yang akan lahir. Itulah kata-kata orang dulu tentang tanah. Tanah dianggap sebagai suatu amanah. Tetapi apabila datang penjajah, tanah dianggap suatu barangan. Yang boleh dijual beli tanpa mengambil kira nasib orang yang berhak ke atas tanah. Mereka nak menjadikan tanah sebagai suatu aset pelaburan. Mereka tidak ambil kira apa yang akan berlaku pada mereka yang tidak punya tanah. Maka berlakulah sejarah perundangan tanah yang dibuat dalam latar belakang ekonomi kapitalis. Bagi orang yang ada modal banyak, maka dia boleh memiliki tanah. Bagi orang yang tidak ada modal, maka dia jadi orang yang tidak punya tanah. Demikianlah latar belakangnya. Apa yang telah berlaku selepas itu? Yang menjadi persoalan, kalau dulu masa zaman James Birch yang menjadi residen per pertama penasihat kepada Sultan Idris Sultan Perak. Malah pada zaman Sultan Abdullah Shah pada tahun 1874 telah membuat satu pengisytiharan tentang Sultan akan memberi tanah secara percuma kepada British yang akan membuat pelaburan untuk mendatangkan kemakmuran ekonomi kepada pemerintahan sultan. Pada zaman itu residen yang memberikan nasihat dan nasihat itu wajib diterima oleh sultan. Maka residen British ini menggunakan kesempatan itu untuk memanfaatkan sebanyak mungkin tanah-tanah di tanah jajahannya. Tetapi setelah merdeka, residen dibubarkan, diganti dengan sistem yang dipanggil kerajaan negeri. Dan kerajaan negeri itu duduk di bawah, dia panggil pihak berkuasa negeri yang sekarang dipanggil ESKO Yang diketuai oleh Menteri Besar. Yang menjadi masalah, menjadi isunya ialah kuasa tanah, kuasa menentukan bagaimana tanah harus diberi kepada orang ataupun diberi kepada syarikat atau mengubah syarat tanah itu semua terletak kepada esko yang segelintir orang ini yang kebanyakan negeri-negeri di bawah barisan nasional ini tidak mengamalkan apa yang dipanggil urus takbir yang telus. Apa makna urus takbir yang terus? Yang telus? Maknanya bagaimana keputusan dibuat untuk beri tanah kepada siapa? Kriteria apa yang diberi? Yang digunakan untuk beri tanah kepada syarikat mana? Kepada individu mana? Itu yang dirahsiakan. Dan malangnya pemerintah barisan nasional ini menggunakan apa yang dipanggil akta rahsia. Kalau orang nak tahu Maklumat pasal apa tanah ini pergi kepada syarikat itu. Dia boleh mengatakan ini adalah di bawah rahsia akta, akta. Rahsia maklumat yang tak boleh diberitahu kepada rakyat. Maka dengan demikianlah berlaku penyalahgunaan. Berlakulah penyelewengan. Berlakulah salah guna kuasa. Yang sangat-sangat ketara. Saya berikan contoh. Ambil kampung Cubadak. Orang belah Terengganu dia memang tak tahu kampung Cubadak ke mana. Yang tahu ni buah cempedak. Kampung Cubadak ni di Sentul, Kuala Lumpur. Satu kampung yang 150 tahun umurnya. Dia adalah sebahagian daripada kampung yang duduk dalam tanah Rizal Melayu sejak 1916. Mereka telah duduk dalam kawasan itu demikian lama kemudian wujud suatu kata-kata daripada pemimpin AMNO di Wilayah Persekutuan mengatakan kita akan bagi tanah kepada orang-orang Melayu yang duduk di situ demikian lama maka dengan itu surat perkeliling yang masih lagi kes ini saya ada contohnya saya ada sampel suratnya Surat perliningan ini diberi kepada orang-orang Amno -orang dan orang Amno diminta untuk memohon. Sehingga tahun 1976 daripada 1936 sampai 1976. tuan-tuan tahu berapa 40 tahun. Itu Amno yang minta. Orang Amno. Amno pekat. Minta 40 tahun tidak dapat tanah. Alih-alih pada tahun 1990 diistiarkan tanah kampung Cubada itu telah dipindah milik kepada sebuah syarikat yang nama syarikat STLR Sendirian Berhad. Dengan hanya suatu sign Menteri Besar. Orang UMNO, orang Melayu. Orang UMNO yang daripada tali perut mak sampai tua jadi UMNO. Bukan tali barut ni. Tali perut. Minta tanah. 40 tahun tidak dilayan. Tiba-tiba tanah orang-orang Melayu yang duduk dengan segala kemudahan surau, masjid ada di situ. Dipindah kepada satu syarikat. Dan syarikat itu yang kononnya di bawah Dewan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur telah menyerahkan pula kepada syarikat yang nama Sentul Murni Sinan Berat yang bukan Bumi Putra. Bila kami membuat siasatan, rupa-rupanya syarikat ini kepunyaan seorang yang bernama Tan Tan apa yang bankrap itu Bang Kali seharusan tahu apa namanya Tan Sukuan dia bankrap istrinya ambil tanah itu. Dalam perjuangan orang-orang Amno -orang yang kata orang Amno yang cinta kepada Melayu orang Amno Amno ni membela orang Melayu akhirnya terpaksa mereka itu diambil tindakan oleh syarikat sentul murni ini menghambat keluar orang-orang Amno -orang daripada kampung cuba sentul itu tahun 1990 fakta ni ada yang kedua kampung pasar baru Kuala Lumpur orang-orang Melayu sudah duduk 60 sejak daripada tahun 60-an. Kemudian direkodkan dalam satu video. Saya ada video itu. Ucapan Menteri Besar Selangor 1986 mengisytiharkan juga kepada orang-orang Amno -orang Melayu. Dia kata, "Kita akan beri tanah tuan-tuan yang sudah duduk di kampung. Pasar baru dah lama, kita akan beri tanah tuan-tuan. Mohonlah" Mohon punya mohon. Harap punya harap. Tiba-tiba bila mereka bertanya pada tahun 1988. Kata jabat tanah minta maaf tanah itu sekarang sudah dimiliki oleh Kabra Holding Sendian Berhad. Kabra Holding, nama pun Kabra, dekat-dekat Gabra. Nama pun Kabra ni, dia adalah syarikat dua ringgit. Di Malaysia ni ada syarikat dua ringgit tuan-tuan. Bukan payah niaga. Syarikat dua ringgit yang dengan mudah dapat tanah kawasan kampung pasar baru Kuala Lumpur ini seluas 50 ekar dengan mudah nilainya 80 juta ringgit. Modal cuma dua ringgit. Sekali lagi tindakan dibenarkan syarikat ini, syarikat bukan Bumi Putra menggunakan kuasa undang-undang mengheret kes ini ke mahkamah lalu dikeluarkanlah orang-orang Melayu daripada kawasan itu. Kes yang ketiga. Kampung Sungai Jawi Perak Teluk Intan. Orang Kedah ni antara yang mereka sangat terkenal ialah kalau tak ada tanah nampak lekeh itu orang Kedah. Kalau tak ada tanah, lekeh betul. Oleh kerana tanah di Kedah ini sudah luas dibuat untuk buat bendang, buat padi. Mereka pun menjelajah cari kawasan lain. Masuk ke negeri Kedah. Dan banyak tanah-tanah negeri Perak itu. Daripada Kedah mereka datang negeri Perak. Yang orang tak boleh nak buat apa pun. Tapi yang dikatakan usaha orang Kedah ni dia mampu buat padi. Sebab itu tuan-tuan kalau pergi kepada seberang Perak. Banyak orang Kedah di situ. Malangnya orang Kedah yang pergi itu kebanyakan Amno. Yang saya kenal sebahagian daripadanya. Nama pun kampung Kedah. Biru sebiru-birunya. Sebab itu saya kata bila orang kata siam perut hijau, saya kata tak masalah. Yang masalah perut biru. Hijau tak ada masalah. Yang telah mengusahakan tanah dengan keringat, dengan dengan tulang tak kerat. Tiba-tiba, Menteri Besar Ramli Ngah Talib yang sekarang jadi Speaker Parlimen, mengisiarkan kita hanya akan bagi land title yang dia panggil hak gran tanah itu kepada hanya orang-orang yang dilahirkan di Perak. Maka terpengar-pengarlah orang UMNO yang datang daripada Kedah. Kami teroka bagai nak rock. Bila dicek, datang ke pejabat saya, kita pun buat sesatan. Rupa-rupanya yang dapat tanah itu ialah ketua-ketua JKK. Ada seorang ketua JKK itu menikah tiga. Dia dapat sebidang tanah, istrinya tiga-tiga dapat masing-masing. Tak kira lagi anak itu rekodnya ada yang terakhir. Kampung Sungai Taka, Kedah, 61 penolke tahun 1952. Orang UMNO juga teroka tanah 500 ekar. 1956 pegawai daerah nama Tengku Farid dia kata kami menggunakan kuasa dan backing daerah UMNO. kita akan lulus untuk memberikan geran tanah. Tiba-tiba pada tahun 1973, orang-orang yang meneroka membuat dusun di kawasan itu, dia beritahu dengan surat mahkamah bahawa mereka mesti keluar daripada kawasan itu. Atas nama mengatakan tanah itu bukan milik mereka, sudah jadi milik koperasi. Datang lagi orang-orang ke pejabat kami. Bila kita siasat rupanya yang menubuh koperasi itu ialah ketua cawangan AMNO dan jadi ahli itu ialah mereka-mereka yang menyokongnya. Saya boleh secara lebih detail banyak lagi kes-kes daripada Perlis sampai ke Johor. Saya boleh beritahu tuan-tuan. Kalau saya nak bacakan dalam perjuangan yang kami cuba nak dedahkan tentang yang mana yang dikatakan UMNO ini membantu dan membela orang-orang Melayu terutama bak tanah. Saya dalam dalam kerja buat yang dibuat oleh NGO macam kami ini, macam teras, NGO. Tuan-tuan tahu NGO, pengusir kata tadi NGO. Kalau tuan-tuan lupa nak sebut NGO, sebut NGO. Mudah. Sejak daripada tahun 1994, sampailah pada tahun hampir 2000. Saya terpaksa mengendalikan 19 jatuh kuasa bertindak membela banyak kelompok orang Melayu yang dirampas tanahnya. Saya bacakan. Jatuh kuasa bertindak Jerai International Park. Itu di Kedah. Kawasan siapa? Kawasan Daim ketika itu. Jatuh kuasa bertindak Empangan Bris. Di Kedah. Jatuan kawasan bertindak rakyat Tandok di Al-Ustaz. Jatuan kawasan bertindak kampung pasir Sungai Petani, Kedah. Jatuan kawasan bertindak rakyat Kulim di Projek Bukit Alwi. Jatuan kawasan bertindak masjid lama di Teluk Cengai. Jatuan kawasan bertindak jelutung di Pulau Kinang. Jatuan kawasan bertindak tapah rut di Perak. Jatuan kuasa bertindak pantai kundur di Melaka. Jatuan kuasa bertindak membela kaos, uh, rakyat tanah rakyat di Gelang Patah di Johor. Saya boleh baca seterusnya. Tetapi ini adalah jawapan saya kepada pengurusi. Kalau ditanya kepada saya, apa yang dibuat oleh kerajaan pusat? Apa yang dibuat oleh kerajaan-kerajaan yang dikatakan sangat makmur di negeri di bawah BN? Saya bukan orang politik, dan saya tidak bercakap atas nama politik. Tapi kenapa saya sebut UMNO, kenapa saya sebut Barisan Nasional? Karena mau tidak mau ini harus didedahkan. Sudah berlaku penipuan yang sangat jelas. Bukan dengan kata-kata caci maki, Tetapi dengan fakta-fakta. Kes-kes ini semua diheret dalam mahkamah. Apa yang dibuat oleh kerajaan Terengganu di bawah PAS. Saya kira ketika saya menghadiri beberapa persidangan secara terang-terangan banyak pegawai-pegawai pejabat tanah di di negeri yang lain daripada daerah daripada Pontian daripada Batu Pahat yang saya kenal dari sampai kepada di Perak di Selangor secara terang-terangan ketika dalam persidangan-persidangan yang kami anjurkan bengkel-bengkel mereka mengatakan the best land management for the interest of people is Terengganu jadi saya tidak bercakap itu dengan rasa syok. Saya kata kamu buktikan. Tak mana yang kata tenang yang terbaik. Dia sebut tentang meminta tanah di kalangan orang yang berhak. Itu kami tak boleh buat di Melaka, kata seorang kawan saya. Di, di Johor lagi teruk. Jadi dari segi orang-orang yang mengatakan UMNO itu membela tanah rakyat. Ini adalah satu pertanyaan yang sangat sangat luar biasa besarnya kepada saya. Apakah benar? Dan dalam hal inilah saya kira round kali ini saya mengatakan bahawa banyak kes-kes yang kami telah kendalikan sebagai NGO tentang kes-kes tanah rakyat ini berlaku di negeri-negeri yang diperintah oleh kerajaan barisan nasional. Dan ini harus dinilai oleh rakyat. Demikian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.